situ, tunggu situ. Situ. Nah, pergi situ. Sana sana. Pegang tu mak. Pegang tu. Minta ni. Pegang ni. Pegang ni. Masuk dalam. Pegang pegang. Ha. Okay, dah habis. Cakap sikit, mak. Hello. Penat juga exercise lah. Dewan sama-sama dewan. Sampai 4 pintu tu, mak baru boleh jumpa doktor. 3 kali interview. Memang luas-luas betul dewan tu. Tapi itulah petugas tu. Last kali doktor tu. Boleh jalan tak, makcik? Tak apa, nanti saya boleh minta siapa suruh. Ah, tak payah, tak payahlah. Mak kena... Pfizer ya? Okey. Exercise betul ni berpeluh-peluh, mak. Aduh. Itu. Tapi mak tanya, habis ni berpeluh-peluh nanti siap dengan... Boleh mandi tak? Boleh, tapi jangan bersabun. Oh, yulah. Habis ni saya dah kena exercise ni. Mesti berpeluh.